Assalamualaikum semua dan salam sejahtera nama saya Najmi daripada The company. Jadi ok, untuk video hari ni, aku just nak buat macam saya memang lekah jugalah sebab aku nak cakap juga berkenaan PlayStation Showcase yang berlangsung awal pagi tadi. So untuk hampa yang join aku punya live stream, live reaction tu terima kasih sebab join. Tapi untuk video ni aku macam nak nak nak, orang tak oh, apa, debrief balik lah ataupun nak simpulkan balik apa yang berlangsung uh, pagi tadi dan aku ni pun baru, baru mekit daripada tidur, baru pas mandi pun semua dah uh, Fresh sikit aku punya muka apa semua memang semalam waktu tu pukul 4 pagi kan aku pun duk tintong sebab aku tak tidur le. sebab aku duk hype gila duk macam excited gila oh tak leh aku sampai tak boleh tidur so aku macam waktu live stream tu aku dah, aku sebenarnya tengah tintong atau aku mengantuk sangat ah aku minum kopi apa semua atas sebab nak berjaga tengok uh, showcase Presentation showcase tu alright walaupun macam mana pun uh, dalam live stream tu aku ada cakap jugalah berkenaan aku punya expectation dan aku punya macam apa uh, score ataupun hype level Aku lah untuk showcase tu Lepas tu uh, Lepas aku tidur Lepas aku Pick up balik Apa yang berlaku pagi tadi Lepas tu aku mandi pun semua Aku macam Aku aku macam Nak re-evaluate sikit lah Aku punya pendapat Berkenaan showcase tu Dan uh, Dalam waktu live stream tu Aku cakap Aku bagi skor 8.10 lah, Atas sebab aku rasa macam Showcase tu tunjuk Something yang apa yang aku Nak Apa yang aku look forward Ada beberapa game yang aku menarik Tapi saya akan cakap lebih detail Cuma ni Sekarang lepas aku Dah mandi tidur pun semua Bila aku pick up balik Apa yang dia petunjuk ada jugalah beberapa benda yang aku rasa aku agak kecewa dan juga beberapa benda yang aku agak hype dan excited. Dan overall, aku akan tukar skor aku lah daripada 8 ke 7. Aku jatuhkan sikit satu skor atas sebab aku rasa macam uh, nak kata aku kecewa tu tak juga. Ada beberapa benda yang aku macam look forward lagi lah. Dan aku nak dia tunjuk lagi banyak benda. Tapi itulah aku rasa macam PlayStation agak macam reserve sikit dengan apa yang dia pun tunjuk. Alright, walau macam mana pun, jomlah kita cakap pasal beberapa game yang dia announce. Aku tak akan cakap ke semua game yang dia announce sebab ada dekat lebih kurang 30 lebih title yang dapat tunjuk waktu showcase tu aku hanya akan ke uh, dari segi apa high level aku first uh, dua game PlayStation Studio yang aku nak cakap iaitu Fair Games dan juga Concord iaitu game daripada uh, Heaven dan juga Firewalk Studio okey yang tu kedua-dua titles tu aku macam harap dapat tunjuk lebih lagi lah sebab tu je CG trailer kan dan bagi aku rasa macam mereka tak tunjuk banyak sangat tau Menyebabkan semua macam kita nampak Oh coming 2024 Ataupun tahun bila release kan Gameplay trailer apa pun tak ada kan So aku rasa macam agak macam Asal macam depot, macam depot terlalu selesa dengan depa punya kedudukan lah di mana sebelum ni aku banyak kali kita nampak uh, daripada macam showcase Xbox ke showcase tu sama game fair mana-mana kalau depa tunjuk CG trailer aja orang tak akan hype orang tak akan excited jadi bila depa buat benda yang sama apa yang orang duk marah sebelum ni aku rasa macam PlayStation ni agak macam terlalu ego lah aku rasa macam bagi aku fair games dan concord tu kalau tak ready untuk nak tunjuk baik tak payah tunjuk sebab bagi aku bila CG trailer ni hang tak akan nampak apa yang end productnya satu game tu kan. So bila fair game dan kongkok tu dia pun tak tunjuk. Dan dia pun terang tak selaku dia pun buat tweet kemudian. Di mana adalah game PVP game pun semua. So aku rasa macam tak excited sangat lah. Sebab aku okay kalau betul aku tak ada lah into single apa multiplayer game ni so bila nampak macam depa sekarang banyak nak fokus game multiplayer aku rasa macam eh aku just nak main game single player juga aku just nak main game story ya Ah uh, kedua aku nak cakap sikit berkenaan uh, Q light dan juga earbuds okey earbuds tu okey aku nak first fokus earbuds earbuds tu aku sangat sangat interested lah seperti yang tahu lately aku memang into earbuds baru ni pun aku ada macam review bukannya review aku kongsi pendapat aku berkenaan OnePlus punya earbuds ni kan? dan aku memang suka uh, OnePlus earbuds ni which sangat bagus uh, dia punya noise Cancellation pun semua So aku look forward jugalah Untuk Playstation Dan Sony Nak keluarkan Dia punya own earbuds uh, Nampak menarik Dia punya design Case tu aku suka Dia macam slide kat tepi tu kan So tu agak menarik jugalah Dan <laughs> Qlight -like tu ha Aku yang tu Okay Hak tu... Bagi aku something product yang... Tak perlu actually sebenarnya. Sebab kalau hampa tahu... Apa benda konsep QLED tu adalah... Dia je satu macam device... Di mana hampa boleh stream game... Melalui PS5. Maksudnya dia bukan Vita. Dia bukan apa. Hampa bukan play main game PS5 natively... Melalui device tu. Hampa stream game melalui PS5. Maksudnya hampa perlukan wifi... Atau internet. Atau data lah kan. Kalau hampa dekat luar. Apa yang dia pun nak buat... Berbeza dengan... Kalau hampa nak stream pakai remote play... Melalui telefon ke apa. Dia ada macam Dosen punya support. Maksudnya benda yang menampak macam controller Dosen terbelah dua tu, depa akan letak macam haptic feedback, adaptive trigger apa semua, which is menarik. Tapi macam tak see the point. Bagi aku macam benda tu tak perlu pun kalau hangpa nak main portable sebab bagi aku bukan saja benda tu akan drain bateri dalam controller bateri Dosen pun dah teruk kan. So ada satu lagi screen besar berapa inci? Aku tengok 8 inci ya, yang memang aku rasa tak akan membantu sangat pun dari segi portability tu unless kalau depa betul-betul letak bateri yang besar ke apa tapi bagi aku untuk nak main game portable ni macam tak make sense lah untuk nak letak segala features tu dah bentuk dia pun tak portable kalau kau tengok apa yang dia tunjuk tu rupa dia macam hang susah nak nak simpan tau hang macam impossible nak letak dalam poket hang memang kena letak dalam bag kena ada case dia sendiri sebab dia punya controller tu macam dia macam controller 2 sense yang terbelah tengah tu ada screen so dua handle bawah ni aku rasa akan menyebabkan dia tak jadi portable sangat yang akan jadi rasa macam tak make sense lah untuk buat portable console. Dan dia pun bukan technically run natively. Dia adalah macam streaming melalui itu kan. Aku rasa macam yang ni macam April full joke pun. Ada. <laughs> aku rasa macam pelik sangat lah. Tapi kita tunggu dan lihat lah. Aku maybe akan review ke apa kalau release kat Malaysia. Aku cuba dapatkan review ni untuk nak bagi pendapat adakah bagus ke tak. Dan kita benda ni paling penting kali aku rasa kita tengok dia punya harga. Kalau harga dia sampai RM300 ke atas aku rasa tak make sense sebab bagi aku dalam macam tu baik hangpa main dekat smartphone hangpa aja hangpa pakai Razer Kishi ke hangpa pakai controller-controller style-style macam controller Switch ni lagi make sense berbanding untuk nak ada macam controller do sense tu kan untuk nak main hangpa punya PS5 portable sangat kan tapi itulah okey yang tu next uh, game Health Divers 2 Health Divers tu bagi aku aku nampak menarik tapi aku macam pelik sikit Dia bertukar. sebab kalau hangpa main yang Health Divers yang first dia macam top down tau Kamera camera dia dekat So bila dia buat third person shooter Aku macam hmm, Nampak macam generic tau Nampak macam typical Game-game third person shooter lah Tapi itulah kita tak tahu lagi lah Apa final game tu aku punya boleh bagi pendapat aku macam tu saja. The City before VR mode nampak menarik. Aku personally sangat look forward. Ah uh, Alan Wake tu okey yang ni aku agak look forward jugalah uh, aku memang personally fan Alan Wake. Aku ada yang PS5 version Alan Wake ni. So Alan Wake tu so far aku tengok grafik macam cantik. Aku ingat waktu waktu trailer showcase pagi tadi aku ingatkan John Wick. Alan Wake. Eh John Wick. Sebab muka macam so, Soraw pun macam Keanu Reeves kan? Tapi Alan Wake tu ni bagi aku dia adalah satu game Horror yang guna konsepnya agak menarik lah Dan aku... Sebab kalau hampir tengok trailer tu Mereka ada letak uh, Sam Lake, director game tu kan? So, aku tak nak spoil apa konsep yang ada melalui game Alan Wake pertama. Tapi aku memang look forward dengan apa yang dia pernah bawa dekat Alan Wake tu. Dan satu lagi game yang uh, IP baru yang agak mengejutkan yang dia pertunjuk waktu showcase tu adalah Phantom Blade Zero. Yang ni awal-awal aku ingatkan macam... Sekiro punya style Japan punya Melee slasher ni kan Tapi actually dia adalah Dynasty Dynasty punya style Seiring dengan Black Myth Wukong tu Cuma Black Myth Wukong tu Pasal sejarah Wukong So yang ni Aku rasa dia guna Dynasty Dynasty Something-something yang macam Dynasty Warrior tu Tapi buat gameplay style Macam uh, Ninja Gaiden sikit pada Macam Dark Souls tak lah Dark Souls sangat Sebab dia punya combat Macam lebih dekat tau So aku aku lebih Terpikir macam Gameplay style God of War Tapi macam dynasty punya So gameplay dia nampak sangat cool Sebab aku suka di mana Dia fokus kamera dekat sikit So macam combat dia tu Macam dekat sikit dengan Hang Tapi aku harap dia tak terlalu macam macam soul slide. Aku yes, aku suka juga game soul slide, soul bond <laughs> macam Sekiro ke, Dark Souls ke, Demon Souls tapi somehow disebabkan aku tengok gameplay dia macam cool gila, aku harap dia pun tak terlalu nak ke arah tu lah. Maybe something yang uh, just action based macam Devil May Cry ke kan. So, kita tunggu dan lihat lah. Game seterusnya yang dia, yang aku hype adalah uh, Dragon Dogma lah. Dan aku ada yang ni Dragon Dogma Dark Rising ni. Which is something yang aku look forward juga. Tengok dari segi gameplay Macam sama saja apa yang dia bawa dengan uh, The sebelum ni Cumanya story of call lah Sequel, expand apa kita tak tahu Tapi aku look forward juga The God of tu So far gameplay wise something yang memang aku expect lah Out of The God of tu Dan seterusnya pula benda yang aku hype adalah Spider-Man 2 lah Okay Spider-Man 2 okay Aku ada beberapa pendapat lah berkenaan Spider-Man 2. Bagi aku, game ni apa yang dia pertunjuk semalam tu, ada yang menarik, ada yang tak. Uh, yang tak tu aku akan cakap dia punya grafik lah. Grafik dia macam pelik sikit lah. Bila aku tengok balik yang 4K punya trailer kan, yang dia pun release balik sebab waktu live stream semalam, yelah bila live stream ni dia punya bitrate ke dia punya quality macam drop sikit lah. Dan benda tu macam technically pre-rendered kan. So, bukannya in-game footage. So, bila aku tengok balik yang 4K pun nampak macam grafik dia macam pelik sikit lah ada especially bila part yang Mike jatuh dalam air tu aku macam nampak okay Adakah game ni ready untuk release tahun ni Sebab baca nampak macam sedikit tak siap lah. Tapi dari segi gameplay pula, aku suka beberapa elemen baru lah. Macam symbiote suit uh, Peter Parker kan. Nampak gameplay dia lebih ganas kan. Dan dia punya story pun nampak lebih menarik. Atas sebab Peter bila dia pakai symbiote suit tu, dia jadi macam lebih edgy, lebih garang kan. So something yang aku look forward. Dan satu benda yang aku kecewa adalah tak ada release date. Aku Dia telah setiap tulis fall 2023. Macam bagi aku sekarang kan kita dah nak masuk bulan 6 kan. Kalau fall ni sepatutnya adalah September ke atas lah ataupun Oktober ke atas. So macam aku agak macam tak lama dah pun. Enough je lah release date kan. Tapi aku rasa apa target dia nak buat adalah dia nak buat satu lagi sesi state of play lah. Ya. Aku dia nak buat macam state of play khas untuk PlayStation, uh, khas untuk Spider-Man. Baru dia nak buat macam uh, release date dekat situ dia nak tunjuk pre-order collector's edition ke apa ke dia nak tunjuk tu. Which is, selalunya dia akan buat macam tu. Tapi macam agak sedih jugalah di mana dia tak umum release date lagi. Sebab kita dah tunggu lama dah. Spider-Man 2 uh, Walaupun macam mana pun Aku still look forward kepada Spider-Man 2 Aku suka di mana konsep Boleh tukar karakter dengan tekan square Tapi yang tu dia macam lebih kepada cutscene So tak pasti Waktu free roaming Hampir boleh tukar-tukar karakter Sesuka hati ke tak Macam dalam GTA 5 tu Dari segi gameplay Aku suka di mana Hampir boleh Kerik a zip line sendiri dengan mice tu Dan kuasa elektrik Dia pun ada kuasa elektrik baru uh, Aku look forward juga Dan game seterusnya Yang aku hype adalah Ghost Runner 2 Okey Ghost Runner 2 ni Bagi aku salah satu game yang Tak ramai Main dan actually best sebenarnya Aku pernah review dekat AXI dulu Dan memang aku personally suka gila game Ghost Runner tu ni Memang best gila dia punya combat Dia mana hang kena macam buat parkour Lepas tu hang kena slash-slash macam uh, Dia macam ala-ala Uh, Metal Gear Rising jugalah Tapi dalam Bentuk first person kan But Ghost Runner 2 ni So far apa yang trailer Yang dia petunjuk Nampak macam lebih Luas dia punya location Sebab hampa boleh naik motor Lagi lah apa lah uh, Aku sangat look forward For Ghost Runner 2 Bayar aku salah satu game Yang aku happy Yang dia petunjuk Waktu itu, PlayStation Showcase Dan Tak banyak sangat Dia petunjuk Tak ada really date apa lagi So look forward Untuk Ghost Runner 2 Dan last sekali Apa aku nak cakap adalah Metal Gear Solid Delta Snake Eater Okay Hak ni waktu Kalau hampa tengok aku punya reaction kan Woi, Better Gear Woi, Solid Snake Solid Snake Wah wow. Capture waiting ha Yeah <laughs> Aku apa kelak kabut saya sebut solid snake instead of naked snake. Aku sebenarnya nak sebut naked snake tapi waktu tu aku memang terkejut gila. Macam tu oh solid snake bukan naked snake maksud aku naked snake lah of course lah snake itu. Tapi yang ni okey, yang ni aku macam sedikit berbelah bagi. Game ni kalau melalui Konami punya statement adalah dia adalah multi platform lah so dia akan release dekat Xbox juga selain PS5 dan juga dekat PC. Buci saya tu aku tak kisah aku tak pot Lagi ramai boleh main lagi bagus. Tapi satu benda yang aku macam rasa macam depa tak tunjuk dan terlalu diam diri tapi tak terlalu macam uh, promote adalah voice acting especially so naked snake lah iaitu David Hater berdasarkan apa statement yang cakap dekat, dekat dalam press release untuk Metal Gear Solid Delta ni adalah dia kata mereka bawa segala voice acting segala original story daripada original untuk reimagine kan imagine depa nak buat balik dalam game uh, remake ni tapi kalau betul depa ada suara uh, David Hater kenapa depa tak letak dia dalam trailer tau kenapa depa tak buat macam captivating ha huh, waktu dalam video trailer tu so aku rasa macam macam aku tak akan percaya depa guna David Hater lagi depa tak tunjuk trailer kata suara David Hater so aku rasa macam aku nak kata aku reserve sikit aku punya hype tu TikTok juga aku masih lagi hype sebab Snake Eater kot salah satu game favorite aku dekat PS2 dulu. Tapi aku rasa macam macam something wrong dengan game ni di mana macam depa tak tunjuk gameplay, depa tak tunjuk uh, voice acting, depa just letak lagu uh, Snake Eater. Snake Eater tu pun tak tahu so, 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 Donald Donerbird ke tak. Aku tak perasan sebab aku dengar sekali macam suara dia tapi at the same time macam bukan suara dia. Aku aku kena dengar banyak kali lah untuk betul-betul sebab the way aku rasa macam depa nak ubah everything tahu. Tapi sebab atas sebab Konami ni, Konami ni pelik sikit dengan Kojima sebab apa tahulah kan apa yang berlaku dengan Kojima ni. Tapi aku rasa macam Aku tak nak hype sangat Tapi sini sentiasa aku nak hype Itu tu lah point aku Di mana Aku look forward Tapi so far dengan apa yang dia petunjuk Aku masih lagi reserve lah Dan aku harap dia tunjuk lagi banyak Especially dari segi bug voice acting Bagi aku lah Bagi aku uh, Naked Snake Memang kena ada suara David Hater Memang yang tu lah ad adalah Naked Snake Kalau dia ambil suara orang lain Key first ada ke Siapa-siapa orang lain random ke Aku macam Aku maybe akan boycott lah aku <laughs> Tak ada lah lambat tau tu Takde lah aku macam Macam nak jadi Toxic fan sangat Tapi aku rasa macam Macam Mereka set tak tunjuk Developer siapa Tak tahu Virtuose ke Konami internally ke Tapi Aku macam Sebab visually uh, United Snake nampak cantik Tapi Apa yang mereka tunjuk tu Buat aku teringat Yang trailer Pachinko Mereka tu So aku rasa macam Ish Adakah betik ke ni Ada wujud betik ke game ni kan Dan mereka tak tak cakap release date ke apa. Dia pun just tulis. Coming to PS5. So tak tahulah. Bila kan. Dan satu lagi. ada uh, Melalui announcement yang sama. Dia pun announce pasal. Uh, Master Metal Gear Solid. Master Collection. Yang akan datang. Uh, Metal Gear Solid 1 to 3. Volume 1. So. Uh, untuk aku. Aku dah ada. Uh, Metal Gear Solid HD Collection ni. Aku, aku tak tahu nampak buat tak. Uh, dekat Xbox 360. Which is ni adalah. Uh, Metal Gear Solid. Yang. Agak collection ni agak bagus lah sebab dia include Metal Gear Solid 2, Metal Gear Solid 3 dan juga Metal Gear Solid Peace Walker. So aku agak look forward dengan apa yang dia pernah tunjuk dengan uh, collection tu sebab dia tulis volume 1. Jadi ada chances kita mungkin akan dapat Metal Gear Solid uh, Revenge, Rising Revenge ni dan paling penting Metal Gear Solid 4. Metal Gear Solid 4 ni start dekat PS3 bertahun-tahun. Adakah kita akan dapat? Uh, remastered punya dekat PS5 Dan juga platform lain macam PC dan Xbox kita tak tahu. Kita tunggu dan lihat. Sebab pada pendapat aku... Uh, yes, aku hype. Tapi sekali lagi, ini Konami. <laughs> aku macam bila dengan Konami ni, aku macam... Okay. Aku nak reserve sikit aku punya hype Sebab so, Konami ni kadang-kadang flat -kadang sikit Dan aku memang look forward dengan segala announcement yang mereka announce pagi tadi Dan ada banyak lagi game yang mereka announce Macam uh, Marathon daripada Bungie Grand Blue Fantasy, Revenant Hill, Final Fantasy 16 Yes, of course, aku hype for Final Fantasy 16 Tahu Asgard Ball, Teardown, Plucky Squire Foam Star tu <laughs> macam Splatoon, Square Enix punya style Which is something yang yeah, aku tak akan hype sangat Lepas tu Cat Quest lah Sword of the Sea... Immortal Avium... Dan Fair... Day, apa... Fair Games lah... Apa semua... Banyak-banyak game yang menarik... Assassin's Creed Mirage lagi kan... Uh, Assassin's Creed Mirage nampak menarik kau... Macam dia kembali ke original Assassin's Creed... Tapi kita tunggu dah lihat lah... Walaupun macam mana pun... Kesemua tu... Pendapat aku dari segi... Uh, reaction aku... Hampir pun boleh tengok aku punya reaction video lah... Cuma yang ni... Uh, pada pendapat aku... PlayStation Showcase ni Bagi aku PlayStation Showcase ni Not bad Okay Tak ada lah something Aku kecewa sangat pun Sebab ada beberapa title Yang aku minat Tapi aku rasa macam PlayStation dia pun reserve lagi dia Aku rasa dia pun Boleh tunjuk banyak lagi Dan kalau uh, Of course Kalau aku tengok aku punya list Bingo tu Memang aku hype gila-gila lah Game-game yang takkan mungkin ada Macam Bloodborne ke Persona C, uh, Ghost of Tsushima tu ke Which is aku tahu Yang tu memang takkan ada Tapi Itulah kan Kita sebagai fan ni Kita boleh hype lah Cumanya bila aku nampak dekat internet waktu aku mengkit tadi aku nampak ramai orang kecewa dengan uh, apa saja showcase ni kata uh, showcase paling teruk ke apa bagi aku tak lah paling teruk cubanya aku rasa macam there should be more sepatutnya ada lagi banyak yang menarik dan aku rasa PlayStation macam ada reserve sikit sebab aku rasa maybe sebab depa yang pertama untuk sesi showcase bulan E3 ni kan walaupun E3 tak ada tapi bulan E3 ni so aku rasa depa macam tak tunjuk banyak benda even multiplayer faction The Last of Us tu pun tak ada which is aku percaya maybe depa akan tunjuk something waktu sama Game Fest yang akan berlangsung pada 9 Jun nanti kan hari Jumaat 9 Jun nanti maybe kita akan dapat beberapa title dekat situ tapi kalau aku agak pelik jugalah kenapa mereka akan tunjuk dekat situ instead of tunjuk ada punya PlayStation showcase ni so kita tunggu dan lihat tapi so far untuk fasa kedua PS5 ni nampak macam tak begitu menarik sangatlah kecuali Spider-Man dan juga Paul lagi ya Dragon <laughs> Dogma tu aku rasa uh, multi platform even uh, Phantom Blade tu aku rasa macam mati platform maybe akan ada PC gak tapi macam yang betul-betul gameplay yang dapat tunjuk dan eksklusif adalah Spider-Man lah tapi so far Spider-Man tu pun bila tengok grafik nampak macam tak siap je kan macam risa release tahun ni betul kan tapi itulah macam aku akan reserve aku punya hype level tapi at the same time nak kata aku kecewa tak juga tapi aku akan cakap maybe kita look forward lah kita look forward dengan apa yang lagi yang PlayStation nak tunjuk Walau macam mana pun tinggalkan hampa punya pendapat lah berkenaan PlayStation Showcase ni dekat ruangan komen di bawah. Aku pun nak tahu juga hampa kecewa ke, hampa suka ke, apa yang hampa look forward untuk uh, PlayStation Showcase ni. Dan kita pun akan ada banyak lagi showcase sama Game Fest, Xbox, lepas tu Ubisoft Forward dan macam-macam lagi showcase aku tak ingat. So look forward untuk tu. Aku tak tahu aku akan live stream ke tak tapi sama Game Fest mungkin aku akan live stream lah kot. Alright? Jadi setakat tu sajalah video untuk hari ni. Terima kasih kerana menonton. Kita jumpa lagi pada masa akan datang. Bye. Assalamualaikum.